Awak, kenapa dia tadi saya tengok awak pandang saya je? Sebenarnya saya nak cakap sesuatu kat awak. Pasal apa? Kita duduk sana boleh? Okey. Sebenarnya kan saya memang suka spend time dengan awak. Ha, samalah dengan saya. Saya pun selesa. Tak mungkin maksud awak lain kot dengan maksud saya. Lah, lain macam mana? Selesa yang taklah. Saya pun tak tahu nak cakap macam mana. Saya segan kot. Lah, segan kenapa pula? Okey. Pendekkan cerita. Saya suka awak lebih dari kawan biasa. Sorry. Saya tahu kalau saya cakap macam tu hilang rasa selesa awak. Saya tak cakap pun. Jadi awak pun suka saya lebih daripada Kamisa? Thank you.